嗨，你要点什么？我想要芝士有姿势，起司有气势，芝士和气势都有的 KFC Cheesy Twister。好，那你要不要也尝试辣椒辣酸甘酸，辣椒比酸甘辣，酸甘比辣椒酸的 KFC Hot and Zesty Twister？ 哼，原来 Twister 有两种口味。没错，两款全新 KFC Cheesy Twister 及 KFC Hot and Zesty Twister， 金耳鸡肉片配搭新鲜蔬菜以及酱汁，夹在托恰薄饼里，两大绝霸口味的 KFC Twister， 每份只从60-50元起。KFC。Siapa yang mari? Majemah malam, boy. Ah, pandang. Hai, Majemah. Hai, apa khabar? Eh, macam lesu je muka Majemah. Ah, lesu lah sebab kita baru saja pulang daripada Venezuela. Oh, penat lah ni. Penat sangat sebab kat sana kita telah membuka satu institusi pendidikan kejiranan. Pendidikan kejiranan? Yes. Dia macam mana kira cas dia tu? Macam mana? Dia ada berapa subjek? Subjek yang pertama ialah keluar dari rumah. Tu subjek tu? Subjek tu. Dalam bahasa Inggeris dia outsiders. Outsider, ha? Ha, yang ini ya. Outsiders orang asing. Tak, yang ini, ya itu kita tak tahu, Ray. Ray kena daftar kot, daftar baru tahu. Daftar kot, baru tahu. Okay, lagi macam mana? Okay, yang kedua ialah, okay, community. Ah, ini subjek. Dia dapat yang sedap. Yang ketiga, okay, persekitaran, environment. Environment. Okay, nombor empat ialah, okay, penglihatan, your eyes. View apa macam mana? View tak? View pemandangan ni. Kenapa? Kena jaga mata eh? Jaga mata, babe. Sebab apa? Takut ada apa ni, kejadian macam rumah. So, ambil tahu benda-benda macam ni, babe. Yang kelima yang last ni? Yang kelima ialah diplomatization. Diplomatization apa ya? Of neighbor. Jemaah di Johara Pagi Era bersama Johan, Hanif dan Ray setiap Isnin hingga Jumaat pada pukul 7.50 pagi. Amboi, amboi jemaah, amboi, amboi jemaah.